Oke. Okay. One, two. Okay, lari, lari, manteng. Wow, power lah. Okay, good. Eh, jatuh, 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 jatuh. Tolong, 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 tolong. Ame. Good. Okay, tak apa, tak apa. Okay, lompat, lompat. Oh, semangat anak-anak kita. Lari, lompat dua kaki. Kita dulu lompat satu kaki, eh? Tak apalah. Kang lagi. Jatuh nanti, ha. Itu pun dah struggle dah saya tengok orang lompat ni, ha. Cuma dia kata, alah kecil sangat bulatan ni. Tersangkut-sangkut kaki aku, dia cakap. Okey, nak lompat bukan sebarang lompat. Sekarang dah faktor usia pula. Memang tak larat lah. Ada lagi parent yang boleh lompat? Kena suruh buat demo sekejap lagi. Mewakili parent. Okey, dah sampai sana, dia orang kena isi air pula dalam botol. Betul. Okey, isi air dalam botol. Okey. Cepat ni. Jaga-jaga. Jaga, tolong, tolong, tolong. Siapa orang tolong dia? Okey, pula, pula sini. Lompat, lompat, lompat dia, lompat. Okey, lompat, lompat lah Jomil. Boleh, tak apa, tak apa. Lompat lagi, tak kisahlah masuk lubang ke tak masuk ke. Lompat je lah. Ke sana, ke sana, ke sana. Yang penting lompat, eh. Okey, lompat, lompat, lompat. Pandai dia. Okey. Lane nombor 2 dah habis ke? Belum. Oh, saya tengah isi air. Lompat, lompat. Berjalan tak mau. Kita suruh lompat je. Lari, lari, lompat, lompat. Jump, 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 jump. Okey, jump. Dua kaki, satu kaki. Dua kaki, lompat lagi. Lompat, lompat, lompat. Allah. Ariana. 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 Okay, good Ariana. Siapa, siapa? Okey, saya yakinlah masa training saya rasa je lagi perform lah sebenarnya, kan? Sebab apa? Sekarang ni dengan environment parent dia, dia nampak ada drone tengah terbang tu pula, fokus dah lari dah. Semua, lari, lari, lari. Lompat. Iya. Iya. Lagi satu. Lagi satu. Yeay. Okey, pas. Bagus dia. Lompat. Lompat. Okey. Yang lane keempat dah habis, eh? Lane keempat dah habis? Oh, laju. Okey, last. Daripada lane yang ketiga,
Ketiga. Okey, peserta terakhir. Yang lin 4 nombor 1. Yeay. Di mana nombor 1 sana? 4. Kita tak measure dia punya air tu. Tak ada measure dah. Okey, cepat lompat, lompat. Okey. Good. Good. Dia orang ni nak main game ni, latihan dah buat sebulan dekat masing-masing punya. Dah habis. Yeay. Okey, last sana. Okey, cepat. Okey, tepukan gemuruh untuk